Okay. Belum habis lagi tau. Belum lagi? Tapi sebab dia datang kau puasa lagi. Puasa. Jadi aku rasa bukan habis malam tu. Ya ke? Sebab kita dia... Ni baru laporan daripada, baru selesai siasatan daripada pihak polis. Ada 4 kes. 4 siasatan daripada pihak polis yang melibatkan Menteri Komunikasi. Fahmi Fazil. Dan juga Datuk Sri Anwar Ibrahim. Ini daripada siasatan daripada pihak unit siasatan jenayah terkelas D5 Bukit Aman. Jadi sekarang ni nak sambung balik dengan MCMC. Daripada Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Kementerian Fahmi Fazil. Dia semua Fahmi Fazil lagi ni. Jadi saya nak sambung je lagi. Mungkin sebab tadi MCMC lapor lebih kurang dalam 400 soalan. Ada 6 kes. MCMC ada 6 kes. Jadi ada lebih kurang 400 soalan lah. Saya tak tahulah soalan apa. Tapi mungkin soalan dia berkisar kepada kenyataan saya sebelum ini yang Datuk Sri Anwar Ibrahim merupakan pesakit HIV dan AIDS. Jadi hari ini saya tadi 4 statement daripada pihak polis saya jawab. Termasuklah berkenaan dengan Fahmi Fazil, yang mana saya jatuhkan dengan jelas campur tangan kuasa yang dilakukan oleh kerajaan hari ini terhadap pengamal sosial media sangat-sangat dahsyat, luar biasa. Ini maknanya tak cukup dengan mereka menyekat akaun-akaun melalui kuasa yang ada, mereka membuat pula ugutan melalui laporan polis, laporan MCMC. Malah ada juga yang mengambil tindakan saman untuk menutup mulut influencer pemain sosial media yang tidak memihak kepada mereka. Jadi selesai tadi empat keterangan daripada pihak polis. Ini MCMC lah. Jadi saya nak sambung sekejap lagi. Sebab hari ni saya nak tunjukkan kepada semua, saya bukan nak bercakap kosong. Malah dengan pegawai polis tadi pun saya bercakap perkara yang sama, bahawa Anwar Ibrahim perlu tampil menjelaskan keadaan sakit dia. Sebab dia yang dituduh. Saya tuduh Anwar Ibrahim sakit HIV. Dia kena tampil. Jangan mengarahkan orang cakap anak-anak ikan ataupun budak-budak suruhan. Ini yang bawah-bawah hari tu buat laporan polis. Anwar Ibrahim sendiri kena buat laporan polis. Sebab saya bagi tahu nama dia Datuk Sri Anwar Ibrahim. Jadi kat sini saya nak tunjukkan, ini adalah gambar dan saya dah serahkan juga pada pihak polis, dan lepas ni pun saya akan serahkan juga satu salinan pada pihak MCMC untuk menyatakan bahawa saya menyatakan bahawa Perdana Menteri dalam keadaan yang kesakitan. Dia sakit. Ini gambar terbaru, kita boleh tengok tangan dia. Dia sakit. Dia pakai cermin mata, dia tak jelaskan apa sakit dia. Dan ini kenyataan daripada setiausaha politik Anwar Ibrahim. Baru je. Baru tempoh hari, beberapa hari lepas. Kenyataan daripada Kamil Munir, setiausaha politik Anwar Ibrahim. Dia menyatakan di sini bahawa untuk sosok yang berusia 70 tahun seperti beliau adalah biasa untuk kadangkala mengalami sedikit demam atau alahan. Jadi dekat sini setiausaha politik Perdana Menteri menyatakan bahawa Perdana Menteri mengalami alahan. Kenapa, jadi rakyat perlu tahu alahan sebab makan ubat. Biasa alahan ni salah makan ubat. Jadi Anwar Ibrahim, terima kasih. Dia alahan ubat pasal apa? Dia sakit apa? Dia sakit apa sehingga dia mengalami alahan? Jadi rakyat perlu tahu, sebab saya nak bangkitkan waktu Tasim Mulia Asin dulu Perdana Menteri, apabila dia mengalami cerit-berit, pejabat Perdana Menteri mengeluarkan kenyataan bahawa PM mengalami cerit-berit. Jadi hari ini Perdana Menteri yang sakit, yang kerap hilang, dia hilang, dan setiausaha politik Perdana Menteri menyatakan bahawa dia mengalami alahan, maka rakyat perlu tahu dia sakit apa. Kalau demam, maka ubat apa yang dimakan sehingga menyebabkan alahan. Ini kenyataan saya buat Perdana Menteri, bukan saya yang buat. Ini gambar Anwar Ibrahim, kita boleh tengok zoom dekat tangan dia. Bukan saya edit, crop tak ada. Ini tangan Anwar Ibrahim. Ini sakit. Ini sakit. Ini sakit. Jadi Perdana Menteri harus jelaskan sakit apa. Dia sakit. Perdana Menteri dalam kesakitan. Jadi kita pun kesian juga kat Perdana Menteri ni. Taklah kalau dia sakit nak ubat, kita mungkin boleh bagi ubat ke kan. Tengok tangan dia. Jadi sakit apa? Bengkak. Bengkak, tangannya membengkak. Sakit buah pinggang ke? Sakit gout ke? Rakyat perlu tahu.
kamu. Gambar-gambar ni juga di-upload di akaun milik Anwar Ibrahim sendiri. Bukan saya edit sendiri tak. Jadi Perdana Menteri sakit apa? Ha? Sehingga naik ruam-ruam merah. Belakang kan? Ha, ni apa demam? Ha? Chicken pop. Jadi kita nak tahu, rakyat perlu tahu, rakyat berhak untuk tahu. Kaki pun dah teruk. Ni yang gambar terbaru eh. Boleh pergi tengok dekat boleh pergi tengok dekat Instagram milik Anwar Ibrahim sendiri. Dia melawat di hospital. Boleh tengok tangan Anwar Ibrahim yang bengkak. Dia gelembung. Jadi Perdana Menteri sakit apa? Ini mata dia tempoh hari. Lepas tu dia hilang 3 hari dan muncul di Istana Negara. Jadi adakah Perdana Menteri merupakan pesakit HIV/AIDS? Kerana simptom-simptom yang saya tunjuk tadi ada pada HIV dan AIDS. Jadi kita minta untuk Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim jelaskan kepada rakyat. Memandangkan Setiausaha Politik Anwar Ibrahim sendiri dah menyatakan bahawa Perdana Menteri mengalami alahan. Alahan apa? Kena bagi tahu. Rakyat perlu tahu. Dan saya nak buat cabaran terbuka kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. You Perdana Menteri, media you dah control semua. Everything you control. You kawal segala-galanya. Kerajaan, agensi, pokok kuasa you dah kawal segala-galanya. Saya nak buat cabaran kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menafikan perkara ini. You buat secara langsung HIV test secara langsung, yang mana disaksikan oleh seluruh rakyat Malaysia dan juga dunia. HIV test you, no bias. Bermakna doktor tu misalnya doktor yang pakar hospital kerajaan yang disaksikan oleh ramai secara langsung. Sebab saya dah membuat bacaan carian bahawa rapid test HIV ni hanya 20 minit saja. Jadi you boleh buat secara live, ambil darah you, dan dalam masa 20 minit nak tunggu keputusan, you boleh sembang apa you nak sembang, you cakap apa you nak cakap. Lepas 20 minit keluar result, kita tahu sama ada you HIV positif ataupun negatif. Jadi ini hak rakyat. Saya berhak untuk bercakap perkara ni, bertanya perkara ni, sebab hak saya sebagai rakyat. Sebab bila Perdana Menteri, kalau betul Anwar Ibrahim ni HIV AIDS, bermakna dia tidak sihat untuk mentadbir negara. Malah kesan HIV AIDS ni juga, dia merosakkan otak mental ini. Dan mungkin itu sebab banyak perkara-perkara yang berlaku ini menjejaskan kerana mental Anwar Ibrahim yang tidak terjejas. Banyak keputusan-keputusannya yang menindas rakyat ini, mencengkam perut dan poket rakyat ini, mungkin kesan daripada HIV AIDS tersebut. Jadi saya cabar Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk buat ujian saringan HIV test. Dan saya juga cabar kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, jangan gunakan anak-anak ikan ni semua untuk buat laporan polis ke atas saya, buat ukutan ke atas saya. Saya cabar Datuk Seri Anwar Ibrahim buat laporan polis sendiri. You kena pergi balai buat report polis. Dan saya nak cabar Anwar Ibrahim, saman saya. Kalau betul you bukan penyakit HIV AIDS, you saman saya supaya kita boleh sama-sama pergi ke mahkamah dan you akan bagi laporan perubatan you. Saya cabar sebab saya berhak untuk buat cabaran kerana macam hari ni, 4 kes polis, 6 kes MCMC cuba ditekan ke atas saya. Jadi tak apalah, kita hadap lah. Tentang kita hari ni pun bukan kerajaan. Tapi saya nak ingatkan, tidak ada kerajaan yang kekal selama-lamanya. Kerajaan Firaun pun tumbang, runtuh. Dan Anwar Ibrahim kena ingat, sakit ni Anwar mungkin nampak ceria, tapi dalam dah sampai kepada sakaratul maut. Jadi pesan saya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, bergundur lah. Bergundur, letak jawatan, bagi tahu alasan penyakit. Walaupun tak bagi tahu sakit HIV, tetapi rakyat akan faham. Rakyat akan memaafkan dan bertaubat lah. Tapi kalau you tak nak juga letak jawatan, saya yakin peraturan lagi pada Allah ni luar biasa. Seperti mana yang kita tengok, dalam masa setahun lebih ni Allah dah tunjukkan penyakit you tu, yang mana penampilan yang tak dapat diubah. Jadi atas sifat ihsan saya di Datuk Seri Anwar Ibrahim, bukan saya nak mengaibkan you, tapi mungkin kerana selaku saya ni aktivis masyarakat yang berjuang mewakili rakyat, dan kezaliman dan kekejaman yang awak buat kepada rakyat hari ni, maka inilah mungkin doa-doa daripada rakyat Malaysia yang mendoakan agar segala perbuatan anda dibalas. Jadi Allah makbulkan, tunjukkan kepada dunia penyakit yang tak boleh sembuh ni. Dan Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya nak bagi tahu,
You gunalah macam mana sekali teknologi. You gunalah apa German. Cara Jerman teknologi. You pergilah ke Jerman 6 hari, seminggu, sebulan sekalipun, AIDS HIV ni tidak ada penawar. Dan saya nak ingatkan kepada semua, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia kerap pergi ke Jerman. Paling terbaru tempoh hari 6 hari atas lawatan rasmi. Kita boleh tanya apa pelaburan yang bawa masuk? Tak ada. Tidak ada satu pelaburan pun dibawa masuk. Jadi apa tujuan Anwar pergi 6 hari ke Jerman? Dia buat rawatan stem cell. Kenapa saya tahu? Sebab Anwar Ibrahim banyak kali pergi ke Jerman. Sebelum dia dimasukkan penjara 2001, dia pergi ke Jerman. 2004, hari dia keluar daripada penjara, dia terus pergi ke Jerman. Dan begitulah berulang-ulang Anwar ke Jerman. Sama ada secara rasmi ataupun tak rasmi. Malah sewaktu dia jadi Perdana Menteri pun, dah 5 kali dia pergi ke Jerman tanpa pengetahuan rakyat Malaysia. Wow. Menggunakan wang rakyat untuk tujuan peribadi. Jadi saya rasa Anwar perlu jelaskan perkara ini lah. Kepada Menteri Komunikasi Fahmi Fazil, langit tak sentiasanya cerah. Ini pun ada. Jangan rasa bahawa dengan duduk di Kementerian Komunikasi anda boleh mengawas segala-galanya. Ingat, MC-MC ni dia pegawai kerajaan. Kerajaan akan bertukar, Fahmi. Kerajaan akan bertukar. Dan bila bertukar, kita akan pastikan setiap salah guna kuasa yang anda lakukan akan diheret ke muka pengadilan. Dan saya nak ingatkan kepada semua, saya dah bagi tahu dah, Fahmi sepunya. Fahmi sepunya. Saya akan pastikan mengikut undang-undang, terutama sekali ugutan dia kepada rakyat nak hantar radio kah. Jadi kepada Fahmi Fazil, you macam mana tindakan hari ni? Saya, Cikgu Bat, Salib Iskandar diheret ke MC-MC, diheret kepada polis ni, konon-kononnya nak menunjukkan bahawa Fahmi buat kerja. Saya nak bagi tahu Fahmi, hari ni you boleh tunjuklah belang you. Tapi ingat Fahmi, you tunggulah keadaan yang mana kerajaan akan bertukar ni. Tak lama je Fahmi, you takkan kekal selama-lamanya. Pakatan Harapan bergantung dengan Anwar Ibrahim. Kan? Dengan penyakit Anwar Ibrahim yang ada hari ni, tak mustahil Anwar nyawa ni dicabut dulu oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memudahkan kerja rakyat Malaysia ni. Jadi pesan saya terakhir sekali kepada semua rakyat Malaysia, teruskan kunut nazilah kita, teruskan berdoa, minta daripada Allah supaya Allah tunjukkan, bagi azab kepada kerajaan Madanon. Dan jangan lupa, kita hadiahkan selawat kepada Anwar Ibrahim. Kenapa? Kerana Nabi tak mengaku umat. Jadi bila Nabi tak mengaku umat ni, dengan aid yang ada ni akan keluarlah segala. Rakyat Malaysia, saya tak fitnah. Macam saya cakap, kalau saya fitnah, Anwar boleh saman saya. Dan saya minta kepada rakyat Malaysia, buat pertanyaan, Anwar sakit apa? Pergi tengok gambar dia. Kalau jumpa dia, pergi tengok. Pergi tengok tangan dia. Pergi tengok leher dia. Pergi tengok segala-galanya. Tanya dalam diri, Perdana Menteri sakit apa? Anwar sakit apa? Jadi hak kita rakyat untuk Anwar jelaskan apa penyakit dia. Tanggungjawab Perdana Menteri. Sebab dia Perdana Menteri gunakan wang rakyat, segala kudan adalah milik rakyat. Jadi kepada penyokong-penyokong kerajaan, anda juga patut bertanya dengan Anwar Ibrahim, pemimpin anda sakit apa? Sebab apa? Keputusan yang dibuat ini menyusahkan rakyat, membebankan rakyat. Jadi saya rasa setakat itu je. Saya nak sambung bagi kenyataan dengan MC-MC. Ada 400 soalan. Sekarang dah pukul 5.40. Tak tahulah sampai pukul berapa. Tapi ini adalah satu benda yang kita nampak, penderaan mental. Mereka sedang mendera mental. Fahmi Fazil menggunakan kuasa dia mendera mental. Tapi jangan bimbang. Jangan bimbang. Kita berpegang kerana Allah Ta'ala, berjuang kerana Allah Ta'ala, bukan kerana diri kita. Lawan Anwar Ibrahim, lawan kerajaan Madanau ni amal makrum naik muka. Kita buat bukan kerana diri kita. Allah yang letak segala-galanya. Keberanian hari ini bercakap pun kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi selagi mana kita berpegang kepada Allah, kita tak perlu bimbang. Tapi kepada mereka yang berpegang dengan syaitan ni, tunggulah kebinasaan dia. Jadi terima kasih. Terima kasih Sofi. Buka bahasa kan. Terima kasih semua yang hadir. Terima kasih. Dan hari ni pun media tak cover. Sebab apa? Sebab Fahmi tak nak bagi media cover. Sebab tu semalam bila cerita MC-MC nak ambil statement, semua media melaporkan kita. Sebab apa? Nak up Fahmi. Tengok Fahmi dah bertindak. Fahmi dah ambil tindakan. Fahmi hero. Fahmi ni, dia macam gini lah Fahmi. Kalau dah bapuk tu, bapuk je. Jadi guys, apa pun teruskan perjuangan kita ni. Amal makruf nahi munkar. Kita berjuang kerana Allah Ta'ala, bukan kerana diri kita. Kita serah pada Allah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Sir, jangan lupa mic. Balik lah mic.